Salam sejahtera semua. Uh, hari ini kita mau sambung PDPR tentang bab tujuh keelektrikan dan kemagnetan. So minggu lalu kita berhenti di cas elektrostatik kan. Jadi saya harap semua sudah tengok video dan sudah faham lah apa itu cas elektrostatik. Okay, so sekarang kita akan masuk kepada subtopik elektrik pula. Okey, hari tu charge elektrostatik yaitu uh, arus elektrik yang disebabkan oleh charge-charge. Okey, charge positif, charge negatif. Tapi sekarang ni kita mau belajar tentang elektrik yang kita guna di rumah. Okey. So berkaitan dengan elektrik ni kita ada, akan belajar tentang 3 benda yaitu voltan, arus dan rintangan. Mungkin sudah pernah belajar sikit-sikit lah tentang voltan ni, arus, nah rintangan mungkin belum pernah. Oke, okay? so untuk sekarang, tengok video nih, jawab, cari jawapan. Oke, okay? cari jawapan, stop dulu video ini di sini, salin jadwal nih, cari dulu jawapan dari buku teks. Oke, okay? lepas kamu rasa sudah cari dan memang uh, tidak dapat jawapan, kamu boleh uh, teruskan kepada... slide seterusnya lah. Okay, tapi try dulu ah, ha? cuba dulu buat. Okay, so sekarang jawapan sambung. Okay, uh, ini ialah uh, jadual dia lah. Okay, jadual untuk jawapan. Jadi saya terangkan definisi dulu. Okay, definisi um, maksud. Okay, maksud dia maksud apa maksud voltan apa maksud rintangan dan arus. Okay, so voltan ialah daya elektrik yang menggerakkan cas-cas elektrik di sebarang dua titik dalam konduktor. Dua titik dalam konduktor maksudnya benda yang me boleh membenarkan aliran arus elektrik. So, dua titik dalam konduktor maksudnya daripada hujung wayar sampai hujung wayar. okay, itu ialah voltan. So arus ialah kadar pengaliran cas. Maksudnya dalam satu saat berapa cas yang bergerak itu ialah arus. Rintangan bermaksud keupayaan sesuatu bahan untuk menentang pengaliran arus elektrik. Dia tidak mau kasih elektrik itu lalu. So, dia ialah rintangan. Oke. Okay? Tahu juga kan, faham juga maksud rintangan kan. Rintangan hidup. Maksudnya halangan. So, rintangan ialah <coughs> keupayaan untuk menentang pengaliran arus elektrik. <coughs> unit SI. Unit Maksudnya unit yang digunakan di peringkat antarabangsa. Yang kalau kau sebut di mana-mana negara pun kau sebut volt saja orang sudah tahu volt ialah voltan, okay? Unit untuk voltan. Ini macam mana baca? Okay? Try dulu, try cuba teka macam mana baca? Ampere, okay? Ampere. So ampere ialah unit untuk arus, okay? Uh, untuk rintangan dia punya unit ialah ohm. Om, okay, bukan Om yang Om lah, eh, Om Om yang rintangan punya Om, okay. So yang saya letak dalam kurungan ini ialah unit. Ingat unit. Macam mana tulis unit? Contohnya kan, kalau kita tulis lima saat kita tulis lima begini kan, saat, okay. Uh, kalau tulis lim panjang kita tulis lima cm. Contohnya lah. So kalau untuk volt uh, voltan kita punya unit ialah volt V. Maksudnya kalau dia 5 voltan kita tulis 5 V mesti huruf besar. So kalau kau tulis macam ni pun orang putih ke orang Korea ke orang Jepun ke orang mana-mana pun dia tahu ini bermaksud voltan. Okey. Untuk ampere kita tulis A e, mesti huruf besar. Kalau kau tulis 5 A e, orang sudah tahu yang kau maksudkan yang kau ukur itu ialah arus elektrik. So untuk rintangan simbol dia ialah ohm. Cara dia lukis macam ni, aha, om, um. okay. So simbol, simbol, bukan unit I. simbol. Um. So V besar, I besar, R besar. Ini ialah simbol, ini bukan unit, jangan keliru. Unit ialah yang kita tulis di belakang bacaan. Ini ialah simbol, okay? Simbol dalam formula, alright? So alat pengukur apa yang kita gunakan untuk ukur voltan nama dia voltmeter. Senang, okey. Uh, alat untuk ukur arus nama dia ammeter. Kan ampere. So ammeter. So rintangan tiada tiada benda boleh ukur rintangan tapi kita boleh kira melalui hukum ohm iaitu V sama dengan IR. Ini kita akan belajar um, dalam topik seterusnya lah okey maksud dia untuk kira voltan kita ambil arus darab dengan rintangan so i yang dimaksudkan di sini ialah i inilah i arus okey so cara pemasangan dalam litar voltan mesti pasang secara selari arus mesti pasang secara bersiri Rintangan secara bersiri atau selari mana-mana saja. Okey, Lepas ni kita tengok gambar aja apa maksud selari, apa maksud bersiri. So, kalau sebelum ni saya minta kamu lengkapkan jadual tu, kamu belum siap, kamu boleh uh, salin dari sini lah. Okay. Ini ialah gambar aja, okay? Eh, uh, ialah gambar lah, gambar untuk voltmeter. Kalau dalam makmal, ah, uh, beginilah rupa bentuk voltmeter dia. Ah, uh, ini ialah voltmeter, ini ialah ammeter. So apa beza dia? Kita tengok, ini ialah V, ini ialah A. Okey, so itu beza dia. Tapi sekarang, ini dalam makmal, makmal sekolah kita guna. Tapi sekarang kalau orang yang kerja bahagian elektrik punya, orang tidak sudah guna yang macam ni. Orang guna sudah yang digital punya. Okey, digital punya multimeter. Maksudnya dalam satu alat ni banyak dia boleh ukur. Okey, dia boleh ukur voltan, dia boleh ukur rintangan, dia boleh ukur arus. Uh, multimeter. Okey, yang moden punya lah cara sambungan. Oke, okay. so kita tengok simbol simbol yang lain kita akan belajar kemudian. Ini ialah simbol emitter. Emitter kalau kita tengok tadi di depan dia mesti dipasang secara sesiri ataupun bersiri. Maksudnya daripada bateri jalan satu wayar sahaja. Itu cara pemasangan emitter. Oke, okay. ini ialah volt meter voltmeter mesti dipasang secara selari. Okey, mesti dipasang secara selari bermaksud mentol di sini. Okey, kau perlu tambah satu wayar khas untuk voltmeter. Tidak boleh satu kali wayar. Dia mesti pasang satu wayar yang um, selari dengan dia. Maksudnya sebab kau mau ukur antara sini dan dengan dua antara dua titik ni yang lalu di antara mentol berapa dia punya beza keupayaan. So itu cara sambung voltmeter. Okey. Uh, rintangan ialah uh, keupayaan sesuatu bahan untuk menentang pengaliran arus elektrik semakin tinggi rintangan dalam sesuatu konduktor semakin kecil pengaliran arus elektrik dalam litar dan semakin kecil nilai bacaan arus pada emitter Yalah kan sebab rintangan ialah keupayaan untuk menentang pengaliran arus. So kalau tinggi rintangan bermaksud sedikit sahaja arus elektrik yang boleh mengalir. Okey, ini simpan dalam otak. Lepas ni saya akan terangkan tentang eksperimen yang ada gunanya pengetahuan ini. Okey, semakin tinggi rintangan semakin kecil arus. Okey. Faktor yang mempengaruhi jumlah rintangan Okay, apa yang menentukan um, rintangan pada sesuatu bahan itu tinggi ataupun rendah Yang pertama, panjang konduktor Semakin panjang konduktor, semakin tinggi rintangan Bermaksud, semakin panjang kau punya wayar Okay, kalau kau punya alat elektrik itu, semakin panjang wayar dia, semakin kecil arus yang boleh lalu ah, Okay sebab itu barangan elektrik okay, ceret apa semua dia punya wayar pendek saja. Sebab untuk um, mengurangkan rintangannya terdapat pada wayar. Okay. Diameter konduktor, semakin besar diameter konduktor semakin tinggi rintangan. Okay, maksudnya semakin um, apa? Diameter tau, contohnya wayar kan, wayar kita ambil panjang-panjang kita potong separuh, tengok daripada tepi. Okey, ini ialah wayar macam ni. Ah contohnya lah. Okay, wayar. Diameter ialah ini. Maksud dia, makin kecil kau punya wayar, makin kecil dia diameter wayar kau, semakin kecil rintangan dia, semakin banyak arus yang boleh mengalir. So, kau punya wayar, kalau kau buat besar-besar kan, so dia akan sedikit sejala arus sebab dia punya rintangan tinggi. Okay. Next, jenis bahan. Okay, wayar kuprum merupakan konduktor elektrik yang lebih baik sebab dia mempunyai nilai rintangan yang rendah. So wayar yang kita ada sekarang ni, okay, biasanya diperbuat daripada kuprum. Alright, warna coklat, warna coklat. Okay, next. So ini saya akan terangkan tentang eksperimen. Okay, eksperimen ini terdapat pada muka surat 148. Oke. Okay. 148. Tukar pen dulu. Buka surat 148. Kalau tidak jelas di sini boleh tengok di buku lah. So tujuan dia mengkaji kesan perubahan rintangan terhadap arus elektrik dan kesan perubahan voltan terhadap arus elektrik tujuan eksperimen 7.1a so kita tengok dulu yang pertama kesan perubahan rintangan terhadap arus elektrik rintangan dan arus. Tadi saya sudah terangkan di depan semakin besar rintangan semakin kecil arus elektrik. Jadi kita mau buktikan melalui eksperimen ini. Pernyataan masalah apakah kesan perubahan rintangan terhadap arus elektrik? Oke, okay. sepatutnya ada sudah jawapan di otak. Oke, okay. hipotesis maksudnya sebelum kita jalankan eksperimen, apa kita punya jangkaan. Jangkaan kita sebelum melakukan eksperimen ialah Okey Semakin besar rintangan, semakin kecil arus elektrik yang mengalir. Kau boleh juga teka. Semakin kecil rintangan, semakin kecil arus elektrik. Okey? Hipotesis tiada betul atau salah. Sebab ini ialah jangkaan kita untuk eksperimen. So kalau kau punya hipotesis salah pun, nanti di bahagian kesimpulan kau, kau tulis sejalah hipotesis ditolak. Okey? Sepatutnya kesimpulan dia macam mana? Ah ha, begitu. So ingat dalam otak Okey. Biasanya dalam buku dia akan bagi hipotesis yang betul. Okey, tapi dalam dunia sebenar kita buat eksperimen untuk kaji bah, kan? Jadi jangkaan awal kita boleh salah. Okey, tiada -tidak, uh, tidak semestinya macam mana sebab kita belum jalankan eksperimen macam mana kita mau tahu keputusan dia kan? Jadi hipotesis ialah jangkaan awal. so hipotesis boleh juga yang salah cuma bahagian kesimpulan kamu perlu nyatakan hipotesis ditolak ah, sepatutnya macam mana macam mana oke okay, ya ah. harap faham so pemboleh ubah pemboleh ubah dalam eksperimen ini uh, yang dimalarkan maksudnya mesti sama yang mesti kamu samakan untuk setiap set eksperimen ialah bilangan sel kering bateri lah okay, untuk memastikan <coughs> untuk memastikan um, bilangan voltan yang di yang dibekalkan itu sama. Pembelai ubat dimanipulasi panjang dawai nikrom. Oke, okay. pembelai bergerak balas bacaan ammeter iaitu arus elektrik. Okay. So, bahan yang kita guna ialah dawai nikrom, radas ialah emitter, pembaris meter, pemegang sel, sel kering, paku tekan, klip boya, joki dan dawai penyambung. Prosedur pasangkan dawai nikrom pada kedua-dua hujung pembaris meter. Dawai nikrom di sini. Tengok. <tuh> dawai yang warna hitam ni, okey, pasang di pembaris meter. Kenapa mau pasang di pembaris meter? Supaya kita mau ukur dia punya panjang dawai. okay. So uh, sediakan radas, letakkan joki pada kedudukan panjang dawai nikrom ialah 20 cm. Joki di mana cari? Joki di sini. Joki sambung kepada mana? Emitter kan? Sambung kepada emitter, lepas tu emitter sambung kepada bateri. Sebab tadi kita bilang emitter boleh pasang satu wayar sahaja. So kita tengok wayar dia betul ke satu? So datang daripada joki Pergi sini wayar dia. And then sambung satu terus sahaja. So, ini ialah sambungan bersiri. Okay, satu siri sahaja. And then, kita tengok. <coughs> Sorry. <coughs> uh, so, mula-mula joki pasang di 20 cm Bermaksud daripada hujung sini Kita ukur, ambil di pembaris meter Tengok 20 cm Okey, berhenti di sini And then kita tengok berapa bacaan di emitter, berapa arus yang mengalir. Okey, ulangi langkah 3 dengan menambahkan panjang dawai nikrom kepada 30 cm, 40 cm, 50 cm dan 60 cm secara berperingkat. Bermaksud joki ini kita akan gerakkan ke tepi. Alamak. Sebab di sini kiraan daripada kosong kan. So 20 di sini and then kita Gerak ke sini jadi 30 cm Lepas ambil bacaan, gerak jadi 40 cm, 50 cm dan seterusnya 60 cm ialah 1 meter So, daripada hujung sampai hujung Kita ambil bacaan m meter setiap kali kita gerak So, bacaan kita um, catat di dalam jadual pemerhatian Katakanlah saya bagi kamu Bacaan dia ialah um, 0.45 Ini ialah 0.30 Okey, so kalau 40, kalau bacaan dia 40, sini dawai nikrom 40 sepatutnya bacaan emitter semakin bertambah ke berkurang. Okey, dia sepatutnya semakin berkurang. <coughs> ah, ha, begitu. Okey, dan seterusnya lah sebab eksperimen ini kita buat sampai 60. Okey. So kesimpulannya, adakah hipotesis diterima? Berikan alasan anda. Okey. So kita punya hipotesis di atas tadi Semakin besar rintangan, semakin kecil arus elektrik yang mengalir. So diterima atau tidak? Semakin panjang, okay? Semakin panjang um, dawai, semakin besar rintangan kan? Jadi semakin besar rintangan, semakin kecil arus. So hipotesis diterima atau ditolak? So diterima. So hipotesis kita punya kesimpulan, hipotesis diterima. And then semakin Blah blah blah, blah blah blah. Ini saya tinggalkan kepada kamu untuk fikir macam mana dia punya hipotesis. Okey, soalan dia. Apakah hubungan antara panjang dawai nikrom dengan rintangan? Apakah hubungan antara panjang dawai nikrom dengan arus yang mengalir? Apakah hubungan antara rintangan dengan arus elektrik? Saya serahkan kepada kamu untuk jawab soalan ini. Saya akan tengok jawapan. Jangan meniru. Semua ha? tengok siapa yang ada tengok video. Okey. Kesan perubahan voltan terhadap arus elektrik. Apakah pernyataan masalah ada? Apakah kesan perubahan voltan terhadap arus elektrik? Hipotesis: jangkaan awal semakin besar, voltan semakin besar, arus yang mengalir. Okay, ingat, semakin besar voltan, semakin besar arus yang mengalir. Itu ialah jangkaan awal kita. So pemboleh ubah dimalarkan dawai nikrom sepanjang 10 cm. okay? dawai nikrom ini mesti sama panjang sebab kalau kamu ubah panjang dawai nikrom dia akan mempengaruhi rintangan. So arus akan berubah. So mesti malarkan 10 cm. Pemboleh ubah dimanipulasikan bilangan sel kering. Bateri, berapa bateri yang digunakan. Pemboleh ubah bergerak balas ialah bacaan ammeter. Radas baca sendiri prosedur pasangkan litar seperti yang ditunjukkan dengan uh, menggunakan satu sel kering. Mula-mula satu sahaja bateri kita letak. Okey. Um, catatkan bacaan ammeter dan voltmeter. Okey. Uh, rekodkan pemerhatian anda dalam bentuk jadual. Ulangi langkah 1 hingga 3 menggunakan 2, 3 dan 4 sel kering. Maksudnya pasang satu bateri, ambil bacaan voltmeter dan emitter, lepas tu tambah satu bateri, tambah lagi. Okey dan seterusnya lah sampai 4 lah. And then kita ambil bacaan. Okey. So satu bateri ni, okey satu bateri kalau kamu tengok bateri yang besar tu biasanya dia 1.5 volt. Okey. So kalau dua bateri berapa volt? Berapa volt? Okey, tiga point kosong. Okey, kalau empat bateri, eh, tiga bateri berapa? So satu bateri satu point lima. Jadi tiga bateri empat point lima. Kalau empat bateri sepatutnya enam point kosong. Okey, kalau bateri itu masih full lah. Kalau kamu sudah pernah guna sebelum tu, so mungkin bacaan dia bukan 1.5. Alright, so bacaan emitter disebabkan kita tidak jalankan di makmal, jadi saya bagi sahaja angka, oke? Okay? Sepatutnya kalau voltan semakin meningkat, so apa kamu rasa arus elektrik macam mana, oke? Okay? Kalau saya bagi sini 0.3, oke? Okay? So sini saya jangkakan. Nah ini bukan ini bukan data yang sebenar, ini ialah saya buat untuk kamu nampak dia punya um, trend perubahan sahaja Oke, okay. so semakin meningkat voltan, semakin meningkat arus. Oke, okay. adakah hipotesis diterima? Berikan alasan Anda: hipotesis kamu apa? Semakin besar voltan, semakin besar arus yang mengalir. Jadi, so adakah hipotesis Anda diterima? Apa jawaban? Hipotesis. Oke, okay. diterima. Oke, okay. semakin bla bla bla, semakin bla bla bla. Salin balik hipotesis di atas. So, pakai hubungan ini. Apakah hubungan ini? Kamu jawab sendiri. Saya mau tengok jawapan. Okey. So, lepas siap, kamu boleh hantar kepada saya lah. Saya harap semua mengambil bahagian sebab lama sudah mesti tidak tanya kamu soalan kan. Selama ni salin nota saja. Jadi sekarang saya mau uji. Okey, uji kamu punya otak. Alright. So, uh, sampai sini saja untuk kali ini. Sekian dan terima kasih.